Assalamualaikum. Hari ni dah hari keempat untuk ternakan ikan siakap ni. Masuk hari keempat ni kita dah mula ada masalah yang sangat besar. Dan masalah ni kalau kita tak settlekan secepat mungkin, kita akan tengok lebih banyak ikan yang akan mati. Dan tak mustahil juga boleh mati semua sekali secara serentak. Sebelum saya ceritakan dengan lebih detail tentang masalah yang berlaku dan macam mana cara untuk kita atasi masalah ni, kita tengok dulu rekod ternakan ikan siakap ni bermula pada hari pertama sampai hari ketiga. Okey, untuk rekod ternakan ni, tuan-tuan pun boleh tengok sendiri dekat website Aquaponik Malaysia. Saya akan letakkan link dekat bawah dekat video description. Okey, untuk anak benih ni, kita masuk pada 14 bulan 10. Jumlah 100 ekor dan sistem ternakan adalah sistem aquaponik. Tapi kita belum sambung lagi dengan sistem aquaponik sebelah sini. Okey, pada hari pertama, pH 7.6. Amonia kosong sebab kita belum bagi makan lagi. Dan kematian pada hari pertama adalah 1 ekor. Baki ada 99. Dan pada hari pertama makan 10 gram, pagi 5 gram, petang 5 gram. Makan kita bagi sehari 2 kali, pagi dan petang, awal pagi dan juga lewat petang. Kemudian pada hari kedua, pH masih lagi maintain. Amonia dah mula naik sebab ikan dah mula makan, ikan dah mula berak. Amonia 0.2, 5 ppm. Kematian pada hari kedua, 2 ekor yang mati, baki 97. Dan masuk pada hari ketiga, pH masih lagi maintain 7.6. Amonia dah mula naik 0.5. Kematian 1 dan baki 96. Makan pun dah semakin banyak, 15 gram. Dan untuk hari ni, untuk hari keempat ni, kalau tengok pada testing hari ni, hari keempat ni, pH masih lagi 7.6. Tapi kita punya amonia dah naik lagi. Amonia dah dekat 1 ppm. Inilah masalah yang kita hadapi hari ni. Dan jumlah kematian ikan pada hari ni adalah 2 ekor. Dah naik dah. Semalam cuma mati seekor, tapi hari ini dah meningkat kepada 2 ekor. Untuk hari kedua itu 2 ekor, tapi itu mungkin disebabkan ikan stres dan sebagainya sebab baru masuk dalam tangki ni. Tapi dia dah turun pada hari ketiga kepada 1 ekor. Hari keempat ni dah naik balik kepada 2 ekor. Masalah amonia ni memang sangat serius sebab boleh menyebabkan kematian kepada ternakan. Tak kiralah apa jenis ternakan air tawar pun, kita akan hadapi masalah amonia. Dan bila amonia semakin tinggi, ternakan kita akan mati. Dan berdasarkan komen-komen yang saya dapat, kat luar sana memang ramai yang struggle untuk atasi masalah amonia ni. Dan yang memburukkan lagi keadaan apabila kita salah membuat rawatan. Sebagai contoh, ada yang masukkan garam ke dalam sistem ternakan bila ada masalah amonia. Dan sebenarnya, kalau tangki ternakan kita ni ada masalah amonia, kita letak garam dalam tangki ternakan ni, apa yang akan berlaku? Garam tadi akan membunuh semua bakteria baik yang ada dalam biofilter. Sedangkan fungsi bakteria baik ni adalah untuk convert amonia kepada nitrit, nitrit kepada nitrat. Nitrit tu masih lagi bahaya, masih lagi beracun kepada ternakan. Manakala nitrit pula adalah baja untuk tanaman. Jadi kalau kita masukkan garam dengan niat untuk menghilangkan masalah amonia tadi, sebenarnya tak membantu, tapi mempercepatkan lagi dan menambahkan masalah kita. Ikan kita akan cepat mati dan kemungkinan semua sekali akan mati bila amonia terlampau tinggi. Jadi garam ni bukanlah penyelesaian kepada semua masalah. Dan lagi satu, dekat luar sana memang ada jual chemical ataupun bahan-bahan yang dikatakan boleh menghilangkan amonia. Yang pertama, bahan tu mahal. Dan yang kedua, saya rasa mustahil amonia tu boleh hilang dalam tangki ternakan ni. Dan bagi pendapat saya, amonia tu dia akan tukar menjadi bahan yang lain. Dan kita pun tak tahu sama ada bahan tu berbahaya ataupun tak. Sebab kita bela ikan ni untuk kita makan. Dan bukanlah ikan hiasan. Kita tak nak ikan yang kita bela ni dicemari oleh bahan-bahan yang bertoksik. Sebagai contoh, kalau garam biru pun, garam biru ada jenis bahan yang tak sesuai dan memang tak boleh digunakan dalam tangki ternakan ikan yang kita akan makan. Dalam tangki ikan hiasan, dalam akuarium boleh, tapi untuk ikan yang kita makan ni, kita tak boleh masukkan bahan tu. Jadi, kalau tuan-tuan tanya saya, macam mana cara untuk hilangkan amonia, nak hapuskan amonia ni? Jawapan saya yang pertama adalah biofilter. Yang kedua, biofilter. Yang ketiga, biofilter. Itu saja cara untuk kita hilangkan masalah amonia ni. Okey, cerita pasal sistem filter ni, sebelum ni pernah ada orang komen, dia dah buat sistem filter sama macam apa yang saya buat ni. Sebiji ada 3 filter, sama 100%. Tapi dia hadapi masalah amonia. Jadi untuk bantu dia, saya tanya satu persatu apa yang dia buat dengan sistem ni. Sampailah last dia beritahu dia ada masukkan garam sebab ikan dia stres. Ataupun white spot, saya tak ingatlah lebih kurang macam tu. Tapi yang penting dia dah masukkan garam dalam sistem ternakan. Jadi bila dia masukkan garam, dalam biofilter ni ada bakteria. Bakteria tu semua mati. Masalah ikan stres, tak nak makan, white spot mungkin hilang. Tapi kita akan ada masalah amonia sebab kita dah letak garam dalam sistem ternakan. Bila letak garam, bakteria akan mati, amonia akan meningkat.
Dan lagi satu tentang bakteria ni adalah benda hidup dan tak mustahil bakteria ni pun akan mati. Bila tak ada bakteria dalam ni, amonia kita akan meningkat. Jadi untuk kita maintain supaya dalam ni sentiasa ada bakteria, kita boleh masukkan EM4+, dan ada juga yang tanya EM ni berapa lama sekali nak letak. Okey, sama ada tuan-tuan nak letak sebulan sekali ke 2 minggu sekali pun tak kisah, dan jumlah biasanya saya letak dalam 100 ml lah. Tapi saya cuma akan masukkan, saya akan tambah EM. Bila sistem ni bermasalah, kita nampak amonia semakin tinggi, bermaksud kita ada masalah dengan biofilter, baru saya masukkan EM4+. Tapi kalau tuan-tuan nak buat secara berjadual pun boleh, sama ada 2 minggu sekali ataupun sebulan sekali, masukkan 100 ml EM4+. Yang tu terpulang pada tuan-tuan. Tapi untuk saya cuma akan tambah bila sistem filter ni bermasalah, bila kita tengok amonia semakin tinggi. Tapi tuan-tuan mungkin rasa pelik, kalau dah ada biofilter, macam mana pula tangki ni boleh amonia naik sampai 1 ppm. Okey, kalau tuan-tuan tengok video-video yang sebelum ni, tuan-tuan akan tahu. Sebab sekarang ni, walaupun kita duduk kat satu sistem yang sama, tapi aliran air ni kita belum masukkan lagi ke dalam main tank. Maksudnya main tank ni, dia terasing pada sistem aquaponik, dia tak melalui filter ni. Dan tujuan saya asingkan ni sebab sekarang ni musim hujan. Untuk main tank ni, dia tak kena hujan sebab ada penutup. Tapi untuk yang kita punya sump tank dengan sistem tanaman ni, sini kena hujan. Jadi bila sini kena hujan, air hujan akan masuk, dia akan pump air masuk ke dalam main tank. Sebab tu saya putuskan bersambungan. Daripada pump ni, dia akan masuk ke dalam filter kita yang pertama, dia tak akan masuk ke dalam main tank. Jadi untuk atasi masalah amonia untuk main tank ni, saya ada dua pilihan. Pilihan yang pertama, saya buat additional filter. Saya kena buat biofilter, saya buat khas untuk tangki ni. Maksudnya saya kena tambah lagi satu pump lah. Kemudian buat biofilter, mungkin letak kat sini untuk kita kurangkan masalah amonia kat sini. Tapi kalau saya buat cara macam tu, masalah amonia akan settle, tapi nanti kita akan ada masalah yang baru pula. Kita akan ada masalah nitrit berlebihan. Nitrit ni adalah baja untuk tanaman, tapi kalau dalam jumlah yang terlampau banyak, dia adalah berbahaya kepada ternakan. Sebab sistem ni, kalau kita buat berasingan, dia tak ada pokok untuk absorb nitrit. Itu option yang pertama, buat filter bertambahan. Yang option yang kedua adalah saya sambungkan main tank ni kepada sistem filter kat sebelah sini. Tapi masalahnya sekarang ni, kalau kita sambungkan main tank ni pada sistem yang ada dekat sini, kita akan hadapi pula masalah pH akan jadi rendah, pH akan jatuh sebab sistem ni terkena air hujan. Air hujan pun akan masuk juga ke dalam main tank ni. Jadi saya rasa saya akan ambil option yang kedua, kita akan sambungkan main tank ni kepada sistem aquaponik ni. Plan saya yang asal selepas minggu atau 2 minggu baru saya nak sambungkan, tapi kita kena percepatkan lah. Walaupun sekarang ni musim hujan, kita dah kena start monitor pH. Kita kena pastikan selepas hujan kita kena cek pH. Kalau pH tu rendah, kita kena naikkan pH, kita gunakan dolomite. Dan cerita pasal dolomite, dalam video yang lepas saya dah tunjukkan bagaimana cara untuk kita buat pati dolomite untuk kita tambah ke dalam tangki ternakan ni bila pH kita menjadi terlampau rendah. Jadi saya akan pilih option yang kedua. Saya akan sambungkan main tank ni kepada sistem aquaponik ni berserta dengan filter yang ada, termasuklah biofilter yang dah ada ni. Sebab kalau option yang pertama tadi, saya kena tambah pump, kena buat filter baru. Ni yang paling mudah lah. Tapi saya kena monitor pH selepas ni, dan kemungkinan selepas hujan pH kita akan jadi rendah. Kita ambil dua sampel untuk test pH air dalam sump tank ni. Biasanya akan rendah lah pH dalam sump tank ni sebab terkena hujan. Pagi tadi pun hujan. Okey, kalau kita tengok pH dalam sump tank ni sekarang ni dekat 6. Sebelum ni kalau tak silap kita test dalam 6.4. Maksudnya sekarang ni pH ni semakin rendah sebab 2 hari lepas memang hujan lebat. Pagi tadi pun hujan, pH semakin rendah. Jadi kita kena tambah dolomite untuk kita naikkan pH sampai 7.6 sama dengan pH dalam main tank. Dan selepas ni, setiap hari saya kena ceklah pH ni untuk pastikan pH ni pada tahap 7.6. Okey, ini adalah pati dolomite yang saya buat dalam video yang lepas. Untuk buat pati ni, saya gunakan bucket 20 liter. Saya masukkan 20 liter air. Air saya ambil pada tangki ternakan juga. Kemudian saya masukkan 115 gram dolomite. Kenapa 115? Sebab tu balance dolomite yang saya ada. Sekarang ni saya akan cuba ambil 5 liter air ni ataupun pati dolomite ni dan saya akan masukkan ke dalam sump tank ni. Kita cuba dulu dengan 5 liter, kita tengok apakah perubahan, adakah pH akan naik ataupun tak. Kalau tak cukup baru kita akan tambah lagi. Untuk jug ni 5 liter, jadi kita penuhkan jug ni. Dan kita akan onkan pump. Oh, okey. Untuk sistem solar sekarang ni ada sedikit perubahan. Saya tengah nak upgrade sistem ni. Dan sekarang ni dalam peringkat saya tengah test inverter yang baru ni. Dan inverter ni saya akan share dalam next video lah. So kita akan onkan pump selama setengah jam. Kemudian kita akan test semula nilai pH dalam sump tank ni.
Sistem solar yang baru ni jauh lebih besar daripada sistem yang sebelum ni. Dulu kita buat sistem 24 volt dengan bateri SLA. Yang ni adalah sistem 48 volt dan planning saya akan gunakan bateri lithium iron phosphate. Dan sebelum ni sistem yang lama saya gunakan untuk cover sistem aquaponik saja. Tapi sistem yang baru ni saya akan gunakan untuk cover sistem aquaponik sebagai backup power dan juga untuk kegunaan dalam rumah, termasuk dengan bilik server dekat belakang. Sebab sekarang ni saya tengah develop monitoring system untuk kita monitor sistem aquaponik ni. So saya dah start hosting balik server dekat rumah. Jadi bil elektrik agak tinggi. Jadi saya akan gunakan sistem kuasa solar untuk cover sistem aquaponik sebagai backup power dan juga untuk kegunaan server tu nanti. Kita biarkan dulu sistem ni running lebih kurang dalam setengah jam, kemudian baru kita akan test pH. Dan pada masa yang sama kalau tengok tu langit pun dah gelap, dah nak hujan lagi. Okey, saya dah test semula pH ni. Tapi macam tak banyak sangatlah perubahan, tak ketara sangatlah, ada perbezaan sikit daripada tadi. Jadi saya ingat saya nak masukkan semua sekali parti yang ada ni ke dalam tangki ni. Saiz tangki ni 100 galon, kita akan masukkan semua sekali. Lagipun hari nak hujan, kita tuang so slow, kita tak nak keladak tu masuk ke dalam tangki ternakan. Sekarang ni kita akan combine main tank ni dengan sistem aquaponik dekat sini. Untuk combine ni mudah je. Pipe yang masuk kat filter pertama ni kita akan ubah. Kita akan masukkan ke dalam main tank. Ini adalah air daripada sump tank tadi. Dia akan masuk ke dalam main tank, overflow, masuk ke dalam filter ni. Kita onkan balik pump. Dan selepas kita buat sambungan ni, perimeter air antara main tank dengan sump tank ni adalah sama. Jadi kalau sump tank tu ada masuk air hujan, main tank ni pun akan efek jugalah. Dan saya baru perasan tadi, stand untuk letak filter-filter ni pun macam dah sengit. Dah reput kat sini. Jadi stand untuk filter pun kena buat baru. Dan untuk kat sini nanti kita akan buat stand yang baru yang lebih tinggi. Dan kat sini juga saya akan letakkan solar panel yang besar-besar dekat atas ni. So boleh lindung sikitlah pada hujan. Dan kat sini mungkin saya akan letak 4 keping solar panel 400 watt. So total ada dalam 1600 watt power. So solar panel tu memang agak besar lah. Boleh cover sikit lah. Hujan mungkin kurang sikit lah masuk dalam kita punya sistem ternakan ni. Okey, kalau tuan-tuan tengok video-video yang sebelum ni, saya ada cerita tentang satu masalah yang saya ada dengan sistem ni. Terutamanya untuk main tank ni. Main tank ni, kalau dia punya overflow yang dekat belakang ni ataupun LSO ni tersumbat, apa yang akan jadi? Air dalamnya akan melimpah keluar, dia akan overflow. Saya dah jumpa sensor untuk atasi masalah tu. Nanti kita akan pasangkan sensor ni. Dan bila sensor ni detect air ada melimpah, secara automatik dia akan matikan kita punya water pump. Dan tu saya akan sharekan dalam next video lah. Sebab barang ni masih lagi belum komplit. Okey, nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ni. Kalau tuan-tuan nak tahu perkembangan ikan siakap ni, jangan lupa like dan subscribe. Dan lagi satu, tuan-tuan boleh tengok juga dekat website Aquaponik Malaysia. Link saya letakkan dekat bawah dekat video description. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.